Apa? Apa? Bos tiba-tiba server error dah hack. Oh, indah. Dah menjadi server error. Hack ni. Ah, tiba-tiba dia bawa aku ke kat scene untuk season Battle Pass ni. Oh, kenapa? Kau ada juga. Hey there, I'm Superman. Superman. Halo, halo. Cuba aku join kau nanti. Mana? I made my power range look a little bigger for you. Tapi jadi, mana saya istri? Kan kau rajin restart PC. Eh, wailah. Oh, aku kena masuk dulu dalam Hall of Justice baru aku boleh call. Oh, yeah. Yang ni, apa ni? Boleh pecahan apa? You can't beat Raiden the frickin' merch stand. Ada curi ya? Ada curi. How do I do this? Smash the display kit. Okay, no problem. Wow. Apa ni? Jetpack. Hey man, watch the ah shit. Glass. Wait, wait. Not that scene. What the hell you got there? Thought this baby was a myth. Speed Force Gauntlet. Speed Force. Back when Doc Savannah tried to lift Flash's gimmick. Steal item. Bagi aku steal item lah. Okay. Boleh kau. Maybe. Dia tiu. Yo. Oh tu yang dia curi lah tu ada gadget boleh tebang-tebang. Ah, I see, I see. Nah, I can fly. Wee. Out of invisibility. Itu dia pakai. With the shock acting like a freaking jetpack. Jetpack. Shit. I'd break my damn neck. You're probably right. Jetpack seem more like a death stroke thing anyway. Mine. What doing? That hat's not gonna get you vertical, Shark. I can make my own way up. Hulk smash. Whee! Whee yo. Oh. Stupid shark can fly. All right. New toys, loaded guns. Let's get up on that roof and get our freedom back. Freedom, America. Let's try this stuff out. Never saw myself as a gadget girl, but when in Metropolis, yada yada. Oh, ni. Swing. I'm sure they got fire extinguishers. Aku cuba kadap shot. Alright. Okay, saya nak tukar awal. Wih. Aduh. Invite. Social. Asal ada clan tu, boleh buat clan hack. Haa, boleh buat clan. Invite. Kena invite lah. Offline. Not in Arcus. Hah, apa? Kau punya offline? Entah, dia cakap kau offline. Ada? Ada? Cakap kau offline. Mana aku tahu. Dia pelik-pelik. Aku tak ingat cerita Suicide Squad, Peacemaker dia jadi jahat sebab apa? Ha? Tiba-tiba dia nak dia bunuh Captain tu sebab apa? Tidak lagi pun. Sambung tengok dia punya season tu. Peacemaker. Boleh? Ya. Oh, kau belum lagi. Tapi kenapa dia bunuh Captain tu? Aku tak ingat sebab apa. Entahlah. Dia Amanda Waller punya apa benda. Joining the server. Please wait for them to join before progressing. Oh, ada. Ya. Kau duduk asal duduk dah asyik eh. Hah? Oh, ye. Duit. Ya. Boleh tukar eh? Ini. Saya nak lakukan. Oh, your mom
made it with a radioactive boomerang? Masa boleh tukar kan yang bot ni? Boleh masa. Macam mana nak tukar dah? Entah. Siap bot kat squad? Squad. So kau left click apa ke tak boleh? Left click tak, tapi dia tekan ni. Kau. How do I select this dude? Load out. Maybe. Macam tak. Auto equip. Okay. Tak jadi pun tak. Ah, aku pakai itu lah. Entahlah. Aku tukar kat itu macam mana kalau ni? Tak tahu, tak pernah tukar. Difficulty matchmaking. Macam mana nak tukar? Leceh. Tak apalah, lantar lah. Main lah. Lantar. Main jo. Hui. Oh, ingat kena pegang ke semua orang. Good to get out of that. This has one-way ticket written all over it. Voila! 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 Oh, wrong. Voila! What the hell have you sent us into? It's a bloody war zone out here. There's a giant skull in the sky. Congratulations, Task Force X. You're the first assets to make it into Metropolis alive. We're sending a signal transponder to your location. Your orders are to activate that transponder. Waller out. Give me one reason why we should go out into that shit show. The bombs, dumbass. Morbid curiosity. Hey, Yuki. Waller is not offering us a choice. I'm ready to jump off the... Okay, bye, let's jump. Mari, mari, op. Wih. Jangan aku slam dah. Interact. Ih, apa ni? The hell is that? Is that a bloody alien? I suppose that counts as activating the transponder. Hey. Oh, dude. I ain't dying next to a steel pimple with legs. Eyes up, people. What does that mean? Shoot the damn things! Shoot the damn... It means we're a bit, dope, yeah? They smell like that. Get your guns up. Whee! About security at Arkham. Recon.
Brainiac's hey, again. You keep saying Brainiac's the one finally bringing people. All this mission for what? 3 weeks now? Of that, I don't see the potential. Either way, we'll put you to good use. Come on. Mr. Lantern, sir, I'm no matter. Could I Come on, please. Get it off, Looks bad, feels worse. Outstanding. You're searching for stragglers. Augmenting Brainiac's army. The Shark gets it. We shipped out 8 notes already. Green Lantern! Help! These resistors just don't respect martial law. Lantern, I'm putting 2 rounds in this Brainiac skull. Then I'm coming for you. Yeah? Maybe I'll tell him I only found 3 metas and 1 dead body cut to pieces. Lovely. Flash! Brainiac! Mr. Secret! Think you right, buddy. You know. Send us assistance, Green Lantern. You put a target on our backs, Waller. Green Lantern would have killed our asses if the Flash didn't show up. The Flash is alive? And still human? Still human. Probably slam Lantern off the roof at 1,000,000 miles an hour. I need you, Brainiac. Maybe the most dangerous place on Earth. Humanity isn't welcome here. Oh. An army to secure the city. Soldiers, tanks, drones, patrols. Ah, there's also a big giant spaceship that keeps zapping more of them in. Are you tracking that? I see you've already. Oh. I remind you, I literally hold your line. Brainiac's updating is setting a new recon point. Go, go, go! New target in sight! What the hell? Oh. One more swing! No! Swing! To the citizens of Metropolis. They are... Sand? Sandman. Those aren't people. Scientists from the DEO say it's an inorganic residue from a mass energy transfer event. Brainiac's taken 99% of the... Huh. Last 1% got a fly coach instead of mass energy transfer? Oh, you think that's a joke? They're being rounded up for conscription. Should we not do something? We've tried. Any attempt to recon. Bye bye. Oi. One life bye. Bye. Oh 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 oh. Oh, dancing. Ya betul. Kata, kau bawa rice ada. Oh. Selfie. Ada emote-nya. Oh, ni yang pink. Boleh pink. Okay. Ni boleh scan. Okey. Ni boleh emote, ini boleh. Apa ni? Itu kau orang eh? Aku boleh kawal dua, kau boleh kawal dua. Oh. Masa kita quick session tu, kita ubah apa yang kita nak. Nak quick session dulu eh? Nak quick session eh? Masih fast kita tukar. Aduh. Still no sign of Flash, though. Wait! We were looking for Speed Force Simpatico! And there's a sensor in this gauntlet. Alright. You might be worth keeping alive. Captain Boomerang, you're on... Right. Let's go! Gauntlet's gonna lead us right to him! If we go in... Wrecking. They can't hide from me.
Okay, I'm hiding out on that roof, like a shit-head Kelly. Hi, Kelly. Twing, twing, twing. Football. Wait, and then hello. He was here. I can bloody feel it. Hate it. Come on over here. Flash couldn't have gone far. Oh wait, he totally could have. Gimana udah? Crime's on a break. Hide. Get somewhere safe. Come on, Flash. You're making this. Flash stole that move. Do you have the flash? Oh, with a giant green lantern! Flash, you got the wrong idea about Brainiac. Oh. Come to me. Oh, jeez. You told me to check out the just wanted to talk. Like how he talked to you? Listen to yourself. Red. Oh. Flash. Oh, tembak helikopternya. Most wanted. Babe. Okay, gimana nih? Flash tracking. Fine, one swing at a time. He's this way, guys. Nah, bencana bus dah. Macam main Spider-Man pula dah. Oh. It's gonna get a lot worse. Okay. Okay. Dah dekat sini. Hey, nice atas room. Ni. Oh, that. No destabilizing condition. Oh. According to the captain, Flash should be here. With every ship. Ada logo. Eh. By my stopwatch, you owe me an update. Eh, ada darah. So where's the Flash at, genius? You've wasted our time. Oh, ye of little faith. Thing about Flash is, he's a coward. Guy like him sees a guy like me coming. He starts crying. Eh. What's up, what do you? My thief was really good. Green Lantern really gave you the bash, didn't he? I owe him a tinny, even if he is a cop. You can buy Lantern a beer. So, dunia tu betul lah, Batman kan tu semua dah mati. Oi, this is about so, me nanti Flash. Kalau dia pop, dia balik ada jauh ke Flash balik. Like this is about dia tu mati bos ke? Wuih! Jadi, gua datang-datang pensel. Bodoh. Waller, the area is hot. Flash, once you stay behind, hold them off. Great guy. If he gets captured, hello, Anna. I'll kill you myself. Ready. Okay. Hello, Anna. Kita makan kah? Melee enemies with kinetic shields to open them up. Got it? Pilo, oh, aku dah habis. Give him Flash already! No, Waller will retaliate if we fail her. Pecah. Yeah. Ya bro. Makan apa? Keep your eyes on him, people. Our enemies come again. Landa ada gaji. Okay. Busy, busy. Bagus lah tu. They have fled recently. Biang goreng lagi. Leaving snacks in their wake. Sedap juga. They had the right idea. Somebody find the back entrance. Best dirty movie I ever saw. Oh crap! This door will not hold. We must barricade it. Keren, ini punya poster. You stay here, pal. Telur ada. Okay lah, good. Taste good.
Pardon. See this? You're mine now. And you're in for a world of... Aduh. Woi, member apa? Buntut. Oh, hey guys. Oh, we were just having a little. Shush. You hear that? No more freaks. Something scared him off. Oh. Wait, Batman. Hey, Bruce. Still using Jack as a scavenger. Mom, mati dah. 20 ringgit. Are you okay? Aduh. Yep, 20. Deluxe edition. Bukan. Dia dah share TikTok. Yelah. Hehe, jomel. Ni kalau sambil live stream TikTok masuk. Kaput. Back use this darn disruptor on us. Where are you? Your priority is getting Flash back to the Hall of Justice. That ain't my priority. Come on, haul your ass to the edge. Boleh je, boleh PC. PC bagus. Tak, Anna. Oh, dia beli PC ya? Nah, dia cakap nak beli PC. Macam nak beli PC. Kalau dia masih belajar kan, kalau tengok ada kan, macam bawa lepas graduate. Tapi kalau masih ni fokus dulu apa yang patut dulu, PC ni kemudian tak apa. Ni apa? Aduh, aduh, butuh. Kena bom. Aku lupa nak ada gadget ni. Anjay, tak aku ingat checkpoint ke apa ni. Pip. Kena bom. Dibuta. Kau depan. Boleh lah, kau nak jalan. Oh, dah lama break dah. Boleh jadi komen je lah. Boleh komen kat. Kau mati eh? Aku pakai deadshot tak? Wait, don't move. Let's try the emergency exits. They've got to be open. Health and safety, baby. Belakang. Eh. Mana kau? Tu orang kiok. Ni belakang kau. Kau nampak? Yang ni. Belakang. Fortnite, I challenge you. Ini. Kau nampak kan dah kiok kan? Kat lantai. Bagus eh. Sama-sama. Kau tak boleh buat apa? Gelap eh. Seram pula. Kalau kena beli PC beritahu lah. Dia tahu lah aku boleh rekomendkan ke apa. PC full set 3.7K. Tak payah macam tu. Aku bawa 3,000. 3,000 tu. 3.7. Boleh ya 3.7 tu. Maknanya kau nak boleh ya bagi full spec yang power ni tu. Hai, ada bom lagi. Macam kita, aku cari dulu pun, macam aku punya pun aku cari yang murah je. Sebab aku pasang sendiri. Macam kau beli tu, beli kat macam aku bill sendiri. Satu. Gelik. Tak ada jalan. Tak nampak? Buka belakang kau? Hah? Tak nampak? Kau apa? Macam, kau macam hantu ke apa ni? Hantu tak salah 30-50. Memang lah. Nampak apa? Aku punya pun 3,000 je. Itu 4060 boleh dapat tau. Apa jadi? Tak ada bagi lagi. Xiaomi orang ada 3 orang. Xiaomi smartphone. Memang jual smartphone. Tengok. Not a threat at all. Tapi kenapa ada 3 orang? Tengok. Orang tak minat. Dapat gaji baru anak beli. Oh, Flash. Oi, Flash. No. Damn. Apa eh? Kena headshot. Aduh.
kalau sebelum nak beli PC tu kan Anna kan, kalau Anna dah ada motor ke kereta, nak beli PC beli je. Dia kan jadi ada kawan seorang dia beli mengarut macam beli PC pun lah. Itu je lah dia ada PC je dia ada. Benda lain tak ada. Tak ada kereta tak apa. Kenapa ya orang kau tak ada? Aku nampak yang tak yang bot dalam aku. Dah mati tadi. Dah bangun. Asal ada dua deadshot. Game tak chat. Kan? Ada dua kan? Tebang-tebang weapon. Wih. Lagi GG. Aku punya lagi GG nampak semua tebang weapon. Sebab kau main multiplayer kan? Ayolah. Kau main itu tak kita keluar balik buat server balik. Kita pun tak ada GC. Kejap kena PM. Kejap kena PM. Boleh lah. Tapi kalau kereta tak ada kan, baik fokus cari benda yang real life tu. Itu je lah boleh cakap. Kalau macam Anna tengah busy kerja apa kan, bagi ceramah lah. Tak betul lah. So, kalau kau pay atau Leon, kalau kau ada option nak beli kereta kan, nak beli PC, kerja kedai PC, kau ulang alik naik train. Tapi kau ada duit cukup, kau ada dalam apa-apa, faham? Contoh. Faham. Tapi tak nak kereta. Leceh. Dah try banyak tahun macam leceh tak nak. Beli motor apa tu. Motor tak nak. Mati lepas sini. So kau punya perspektif gitu. Sebab kau kata leceh sebab naik Grab. Lagi GG ya? Itu mahal lho. Mahal. Tiap bulan. Beli motor cukup dah. Perspektif kau pula, Pai? Ha? Kalau kau. Aku akan tahu lah. Kereta dulu tu. Ya betul lah tu. Benda kehidupan real life kan. Contoh kalau beli PC betul lah. Menyusahkan orang lain lepas tu. Buat apa ke? Kecuali semua dah ada, okey beli. Tu no problem. Wui, apa benda? Kita tengok langit. Elevation ni. Marvel ke? Yang kena hentam Metropolis kan? Iron Man datang selamat kan? Ingat dia mati lah eh. Bangunan nak hancur. Nampak? Memang banyak. Tempat ni semua nak hancur. Ini kat bawah eh? Aduh. Atas. Oh ni. Tengok PM lan. Tak ada. PM salah orang eh? Seorang. Okay. Kat TikTok. Ingat dalam Discord. Kalau kau beli ni tiga kot sebiji macam siapa Leon punya i5 12. Kalau ambil Ryzen ni Ryzen 5 550 tu ke power. Okey ni tak ada masalah pun ni. Power supply dia rendah ya. 550 ah. Kau punya power supply berapa? 650. 750. 7. Aku 750. Sama ke dengan aku dengan kau? Kau boleh 650 minimum. Eh, tak, bukan. Boleh kalau dia, boleh. Kalau 650 okey ya. Power what? 560 tu kan dia yang aku kata tadi Ryzen 5 5600 itu sama je. Cuma yang Ryzen 5 5600X tu lagi padu lah. Mengancam je. Pin aku kosong. Yut, nampak. Tak, Nexus. Ya. Ni casing black lah.
Better beli asing lah. Sebab apa? Ni beli kat mana ni? Kedai mana apa semua ni? Kalau nak beli full spec ni, ni sebab dia bagi tip yang bodoh ni. Apa yang bodoh? Bukan yang dia tak support 5G. Kalau Aina ada wifi yang ada 5G dengan 2.4 G tu kan, dia takkan support tu kadang-kadang. Cakap apa? Sekali dengan dia patut mahal dalam 37 sebab akan sekali dengan apa panggil monitor sekali dengan keyboard dengan mouse tu boleh beri asing. Ha tu kata benda tu benda gitu ya, dia ngam-ngam racun dia bagi mahal. Kalau macam Aina tak pandai, tapi itulah macam Aina tak pandai nak pasang sendiri kan. Beli macam ni je lah. Pre-bill macam beli tak pandai pasang sendiri. Kalau pandai pasang sendiri apa sikit? RM3,000 ke bawah RM3,000? Bawah RM3,000. Sama. Boleh punya 30. Kau punya 3050.8 kan? GHz dah 8 gig kan? Yang 3050.6 gig. Ni yang paling baru keluar kan, dia betul-betul yang murah punya kan. Yang ni dia bagi Aina punya dah lah 308. Aina, oh tepuk dahi tu. Jangan beli lagi. Aku beli bawah 3000. Itulah memang bagus. Dia sekali bagi monitor pelancar ni kan, tapi monitor yang dia bagi ni 1 Hz, sama macam kau punya ya. Untuk kalau main Counter Strike ke apa kan. Lagi dari mana tu? Racun tap. Racun tap memang mahal lu. Sampai nak kat 5,000 sial. Apa? 660. GTX. Dia beli tahun lepas. Dia beli tahun lepas. Masa tu masa sebelum 4 gen keluar lagi. Apa maksud kau? Tahun lepas kan? 4 gen keluar kan? Yang Danny yang kita main Counter Strike sekali dengan Fahad. Dia lah. Dia beli kat Racun Tech tau. Lepas tu masa tu dia tak kerja kedai PC lagi lah. Dia kerja server. Lelah masa kerja kedai PC dengan aku tu, macam-macam dia curi. Orang yang sial lah. Bukan. Daripada asalnya dia Ryzen 3. Lepas tu lah dia curi. Aku tukar kat itu ya. Nah, Aina tanya monitor mana yang sesuai. Betul lah, Aina ada free apa kan kalau nak masuk dalam tu pasal panjang pula kau cerita. Tu lah, aku macam aku pula yang stream sekarang. Alah. Macam itu ada je masa aku stream tu petang ke, ada orang tanya aku macam ni. Ya, Lan, kau pakai PC apa? Aku pun bual selama aku main God of War itu. Tu kelang kau punya tu. Kena balik. Kenapa? Ni baik balik. Mesti ada entry shooter apa kan. Kalau nak nampak smart macam aku tak bogeh lah tapi selamba je. Spek mata Bruce Wayne tu. Yalah banyak tu. Dah baik. Ada kan? Dah. Okay, aku buat 2 vector. Ni dengan Captain Boomerang. Captain Boomerang tu yang aku nak pergi tanda yang aku nak terpencing. Looks like the shielder let us out of Batman's digs. Oh jeez, cocked at opening a door. Rest in peace. Okay. Wonder Woman kicked your asses. Oh, dan kat sini. Lots of ins and outs to that rumble you didn't see, Missy. Yes. That's a big adrenaline spike on an ice bomb sending out. Wait, the bombs have fitness apps? Fitness apps. Not exactly, but they do monitor your biorhythms. And because they're electronic, I can hack into them. That's what I do. I'm hack. I'm hack. Cool. No. I was one of the team that's watching my every Hello. Move. What's the deal with, you know, haunting yourself? Dengar tak suara? My body is the only home I've got left. But really, I'm in the cloud 24/7 now. 24/7. Your brain's already reward violence and showing off.
I just exposed the systems. Fight and move with style to build up a cool flow state. The adrenaline activates your skills. But screw up and whoo. No, bien. Abilities and stuff. While you're doing that out there, I can rewire your neurochemistry. Make or in those lockers. The shrinks say that familiar things will keep us. Hebat kau rumah jadi. Weapon. Tepat. Baller ain't so bad. I gave you Halfwit's orders. Hey. Suit up and get out. Suit up and get out. Okay. Pakai baju. Pakai baju. Yeah, right. Push. They're in my size. Yeah, I see flying weapon. You threads, boys. Rinking something more fashion full. Bagaimana? Tak dapat tak. Skip. Bodoh lah buat. Dan Yon ke? Saya buat. Dekat Epic 20 game ni banyak pak lah. Nampak lupa terus. Sampai. Nah, aku reset server yang ni. Kepas ni. Macam mana reset server? Ya, cu kalau aku join. Ada. Ada kau? Oh, ada. Joining. Time to join before progressing further. Ding, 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 ding. Bad pod launcher test. Take two. Nah. Pergi server. Pergi kat squad, quick session. Quick session ni. Eh? Aduh. Tak ada. Dia punya orang punya model. Lawak-lawak. Bengkau sekarang. Make you a better killing machine. Baik. Accept. Cuba pilih kau punya bot. Pilih aku punya bot. Dah benda pilih ya? Tu tengok bot yang tak ada nama aku tu. Oh. Boleh lah, biar je. Okay, I'm ready eh. Ya, boleh lah. Alright. Cakap pergi toilet. Kencing. Kencing lama dah. Sas. Ya, lama dah. Lama. Eh, berhilang lama dah. Banyak sas ni. Ya. Aku rasa super okey. Tadi kita tak fikir itu semua kan bermula. Maknanya jangan start game dulu. Jangan masuk game dulu. Pasal kat lobby sebelum masuk game baru tu. Ada orang enggak? Ada. Oke, okay, nice semua. Apa ni? Sorry, doc. Don't be sorry. Just keep your damn feet off my equipment. Eh, saya ada apa-apa barang ah. Ha? Tadi. Mebok. Oh, dia. Oh, eh, dah masuk ah. Yalah, tu kau lama. Tu yang buat kopi jap tadi. Ah, ingat kau buat apa macam-macam. Looks like the Sheila let us out of Batman's digs. Jeez, cocked at opening a door. Rest in peace. Yeah. She is hibernating. Comatose. Right here like this. Don't do that. Mana aku lupa? Aku tak pernah tanya. Also, oh, kampung Nauda. Kampung Nauda? Haa. Kat mana? Batu K. Batu K sayang. Haa. Bombak. MSR. Fitness apps.
Not exactly, but they do monitor your biorhythms. And because they're electronic, I can hack into them. That's what I do. Yes, well. I'm hacked. I'm hacked. I always wanted a teen ghost watching my every move. What's the deal with, you know, haunting yourself? Oh, macam apa punya lah. Jangan beli kat racun tek sebab racun tek dia akan double akan harga. Tapi loyak tu banyak kan. Tapi jersey kat mana? Biasa aku beli barang kat jersey tu. Jersey? Mana ke loyak tu? Jersey kat PJ punya Digitamon. Kat mana? Digitamon, PJ. Sebiji kau punya punya yang mana. The shrink say that familiar things will keep us comfortable. Really, really. When you get down to it, Baller ain't so bad. Just... I gave you Halfwit's orders. Suit up and get out. What do you GT? Bawa betul sikit kat sini kau. Haa, kat sini baru betul. Tadi tak ada orang langsung. Kosong. Tak tahu dah, macam nama. Rem. Australia Ipid. Glam. PC guy. Oh, yang dia bagi. Bagi rem. Friends, boys. Mula dia kasi yang 24 inci punya monitor kan? Tu pun dah 3.4. Kenapa? Fokus pasal PC. PC ni Anna ada laptop kan? Laptop KN kawan kat ofis kita orang tu. Pakai laptop tapi ada monitor lah. Letak monitor depan. Betul. Cek RAM lain. RAM lain. Thank you for mana purchasing Deluxe. Oh, boleh. Black Mask Notorious Weapon. Mana Liquid? Dua-dua. 32. Nice. Oh, kau kat sini. Kau kat 2. Editor kan. Macam wait, kalau editor tak minat. Editor sebab tahu ya. Sama aku pilih editor. Maybe tak jenama brand, jenama. Oh. Dia selalu bermasalah. Tak tahu kenapa memang kita masa kerja kat PC tu. Kalau yang customer datang balik masalah, semua Edestar. Tak tahu kenapa. Kalau boleh ambil PNY ke, Kingston ke, Kingston okey. Tapi kalau jenis masuk, boleh ambil yang Samsung. Oh, itu lagi lah. Ini kalau betul-betul kaya kan. Tapi kalau tak ada, kita ambil PNY juga. Ambil 500 kan, sebab pakai 500 kan. Susah squad. Bisa nanti. Jenama apa ni? Susah squad. Jenama apa ni? PSP. Harley Quinn kills the Justice League. FSP. Sidekick's got something to prove now that the boyfriend's dead. Sidekick. Kampang ke bentuk ke? I'm a freaking thing. Nampak. Are you on Team Waller or Team Get the Hell Out of This Mess? A more complicated question than you realize, mercenary, and a false choice as long as Waller's bombs are in our heads. What? That pigeon? Let's go. Shall we? No way Waller lets us uptown. She'll kill us. Not if we do as we're told until she trusts us. We get to LexCorp, bombs out, then you all can do whatever you want. I don't give a shit. Right. Atau monitor ni. Ya, yang dapat ni. Dah matu sial dah lah. Dah 100 Hz.
Lepas tu lah, nama atas pula memang dia cekuk habis-habis tu. Yes, aku ni tahu apa-apa kan ni. Nampak kan? Yang monitor dulu ni. Nampak berapa sahaja? 1.4. 1.4. Beli dulu dalam 300. Dia asalnya harga 4.5. Sebabkan macam yang namanya boleh 1 kan. Macam yang murah je. Sebab kalau nak yang murah, tapi kalau nak sedap ambil 1.44 ke 1.65 ke. Ini berapa rasa? 100 juga. Tengok dapat 200 lebih kan AOC. Sama kan? Nama brand AOC juga. Contohlah ni. Kira processor CPU. Nampak lah. Ini apa punya lah. GPU. Ini sekali monitor. Sekali ni. Dapat dalam ni. Kalau jalan kau belasah. Kita nak. Kalau Anna ada voucher apa semua, lagi murah. So boleh dapat dalam 2,200 ke 2,300 apa semua gitu lah. Okay, macam contoh kalau Anna pergi kat kedai Jessic ni pun ada yang pre-built. Sebab kita orang pernah tapi setahu aku pai, yang itu can yang I kita orang kat mana? Loyak satu, satu lagi aku tak ingat apa nama kedai tu. Sini ada yang bil, dah ada bil ke? Which one? Busted him out of a circus. We're getting the hell out of the city before Argus finds us. You in? Leg shock. Oh, ini. Wow. You guys bombed harder than anywhere out of that one too. Kalau ambil casing sekalian, contoh kita ambil paling murah. Get the hell out of the cryogenic weapon. Do not be frozen, softskins. Yang lain punya casing ni dalam 1.5 ada dulu. Dia pastikan kalau nak cari sekarang ada dua kipas lah. Dan bila nak cari kes pun macam kalau okay, cerita bukan nak buat nak macam dikata tadi 6 kipas. Macam contoh kan, kalau macam case tu dia ada slot kat atas. Satu lagi nak tengok GPU dia letak mana. Ada satu case dia letak GPU dia kat atas. Itu memang patak gila babi. So including yang ada kipas tu. Kalau itu kalau casing dah ada kat bawah. Okay, ya lawa. Nampak lah casing. Oh, ada boleh letak case tu kat bawah. Ni lawa ke 200? Meja beli RM2 je. Ajar beli semua benda. Satu setengah. Suicide Squad. Dah naik harga ke casing? Blue too high. Suicide Squad. Ambil lawa. Oswald Cobblepot. Ni kan yang dia kasih tu kan? Entah, sekejap tengok nama dia. Nama dia apa? Bodoh Jan, ni bawa ada story lain. 2 jam main habis lah. Ini panjang story. Dia ada T20. Belanja-belanja. Nak dah nak belanja orang. Kau tak pernah belanja. Dia tak pernah belanja aku, cibai. Ni 1.5 kalau nak. Tak lah pun, senawa lah. Kecil. Uish. Contoh kalau kita ambil ni lah 1.5. Contohnya lah kita ambil ni. Ini lagi murah. Aduh. Aduh, pisang. Itu masuk casing. Oh, 26. Betul. Sekali monok, sekali dengan monitor. Nanti mati member. Tapi kalau biasa orang beli PC, dia tak boleh macam bulan 2, bulan dah ada monitor. Wah, pernah jack monitor kan. So, harga dia dalam 2-3 je. Shock. I'm disappointed.
Kedai yang ni pun ada preview lagi. Tengok. Pernah beli. Seriously, it was our pleasure. No need for gifts. Kalau kena pilih dia. Aren't you Waller's lieutenant? Bail. You can call that to his eye macam main buat. Package. You can be damn sure director Waller ain't happy. Dalam 1002 panggil RAM. Ni 8GB RAM, storage dia 500 GB. Tapi dia bagi pumping terminals into the city. Motherboard dia kecil sikit yang tadi. Or die trying, I guess. Oh, sekali dengan dia. Ya. Oh, dia tak ada termasuk apa panggil CPU. Patut murah 1000. The hell is a terminot? How about we terminot? Ambil 3000. Hey. Ada 3000. Ah, this is bullshit. 4000. Ni apa? Apa GPU? Oh, RTX. Ni apa? GPU. GPU. Oh, GPU. Tak tahulah. Lagi tinggi GPU, lagi sedap. Memanglah. Macam yang yang 050 tu kan. Lamanya 160. Ini 6GB. Mana enemy? Boleh scan ni. Penguin is not coming. Bawah. Ke bawah. Yeah, mate. I want not a boomerang. The Joker. So, beza dia tak jauh. Tapi ini 8GB ni ni saya. Kalau bunyi yang 160 super. Lagi power dia punya, lagi power dia punya tu. Ya kan ni 8GB punya. Kita tak tahu je. Semua ni lagi power. Jom lah punya lagi power. Tu 3 nampak tak lagi teruk daripada ni. Dikasihan tu eh. Aku mana boleh gitu. Aku mencara dalam stream juga. Orang kan. Kau memang mencara selalu. Beza langit dan bumi lah. Jauh dah. 18% tu memang terasa lah. Atas 10 tu memang terasa. GPU kau. Kalau macam enak nak check PC tu kan. Contohlah. Anda pelik tu dalam ni. 3000 lagi RAM dan YouTube. Game apa okay, gameplay yang game-game yang macam ni dapat 5 ni tu pun dah tapi bagusnya kalau yang 3 siri ni dia ada apa ni DLSS kan ada kan. Sebab dia RTX dah ada lah macam ni tak ada kat PC yang tak ada dia kena on dia tu sebab dia cantik. I nak tengok tadi 30 apa kat nombor berapa yang 3060 tu? Itu. Di sana kasi tu. Nampak nombor 5 tu. Nombor 5. Oh, Zotac GeForce RTX 3060. Sikit je lah. Sampai. Kalau 6GB sama dengan macam LAN punya 6GB. Tapi LAN beli tahun 2020. Masa tu baru start 3 siri so. 3 siri masa tu bapak mahal PKP ya betul ya. The crystals and the incubators. Gold. Sure. Gold buddy. Kalau ini macam ini kan. Ambil yang 3060 ni kan. Ni Ryzen 5 sama spek dengan Ana tu. Kalau ambil, kalau sama dengan laptop 2000. Tapi ni 1650. Dia 4GB RAM tu. Pula Ana punya tu yang kalau nak yang beli tu 2650 RAM.
3,000 ni memang dah siap lah. Wiring dia, oh, dia ikat ke belakang yang kita orang beli kat Jersey ni. Sebabkan maybe dia delay dia pre-build, kita orang beli. Tapi, macam mana kata, GPU semua dah temak, dah pasang apa semua. Tapi wiring dia kat depan. Maknanya kat casing tu kau nampak, kau dah nampak wiring bersepah. Dia dia tak letak kat susu kat belakang. Biasa. Aina cuma mampu je lah sebabkan tak boleh gambar lagi kan. Tak pernah ada PC. Cari je wiring. Wiring what? WI? Apa-apa, betul lah tu. Putus ke aku? Kepala aku dah siapa? Apa ni? Bina? MVP. Apa MVP? Ah, saja. Kalau betul-betul macam BP, BP, next mission. Ha? Next mission. Yo. Apa ni? Aku nak tengok gambar ni. Oh, reboot. Agak kalau betul-betul dia akan susun nampak kemas macam ni. Wire-wire ni dalam tu dah. Dia letak dalam. Kat belakang. Kat belakang. Sebab nampak depan yang macam yang kat kedai tu, oh, betul-betul belakang. Nampak kecil je gambar. We want in on that data. And you are going to bag it for us. Boomerang, you're up as squad leader. Nah, ni dia ni. Tak ada apa-apa. The rest of you, show me you're worth a damn out there and you'll get a chance to lead. Contoh kalau besar-besar malam-malam nak banyak XP lah. Banyak-banyak ni. Okay. Siapa yang paling boleh? Baiklah. Mana kalau orang tak AFK dapat XP sekali tak? Dapat XP tapi next mission ni tak boleh pilih lah. Bikin-bikin lah kalau orang nak belajar pasang-pasang PC eh. Tapi jangan just tengok je lah, jangan tu buat. Hei, letup kan. Sebab kau bayangkan, aku dulu, aku memang tak pandai juga pasang. Tapi aku tengok dia video-video dia. Hari-hari aku tengok. Memang hari-hari. Lelah aku beli, aku pun dah masa start PKP tu, aku fucked up gila. Aku beli satu-satu. Buat macam dia video. Window. Oh. Maksudnya window yang macam hari tu ke? License tu ke? Bukan. Bukan. Dia sebelum tu. Dia macam contoh, kalau laptop ni nak hidup, nak kena ada apa? Oh, Windows 11 dengan 10 tu ke? Ha, contoh kalau PC, kalau contoh kalau Anna dah gempak macam mana pun pasang kan. Pasang-pasang dia tutup balik sebab kan. Pasang Windows sedap. Kalau yang tahu senang kan. Tapi kalau nak mudah beli yang pre-built macam ni ya. Beli yang kalau nak beli nanti beli yang ni 060 ataupun beli gantus maju. Nak bunuh kat bawah ke tak ya? Banyak. Yang ni kalau power supply dah power 50 dah. So boleh feature upgrade lagi besar benda ni, lagi boleh feature upgrade untuk masa akan datang. Tapi kekurangan dia, dia bagi ni jelah. Mungkin 8GB RAM je. Apa nampak eh? Double skin. Ya, dia buy one voucher ni kan. Keyboard? Dia dah ada bagi apa? Gaming. Keyboard ke mouse dia dah bagi free gift. Ha, oh, dapat berapa? Beli daripada racun tech tu. Mana tadi? Kan nak beli gini pun boleh kan. Tu macam lan buat semua hitam. Memang jenis minat hitam kan. Casing apa semua, pandai pil apa semua. Itu 100 ke? Gila ni, betul-betul cekik ni. 649 kan? Haa, gila. 600? Betul lah. Sebab cakap dengan dia nak 27 inci. Lepas tu dia kata tambah lagi 249 daripada 24 inci tu. Dia cekik ke tu? Aku jual kat Leong 300 je. Haa, yang 300 ke bawa AM. Tipiling. Tu aku nak tengok, tipiling apa dia bagi ni. Tipiling apa ni. Dia tipiling okey. Tapi bukan semua lah. Sebab aku pun pakai tipiling ke. Sekejap, tu lihat habis tu. T apa plus. Plus AC. Aduh, kata tumpuk screen pecah. Hehehe.
Wah, mahal lah. Dia boleh dapat nombor 3. Sama dengan lain pakaian ni lah. Tapi yang beli support yang 5GB. Ni apa? Wi-Fi ke? Wi-Fi lah. Ni support Wi-Fi. Oh, yang ni bagus. Sebab lain pun pakai yang ni sekarang. Ada 3 kat rumah. Satu pasang kat laptop adik. Sebab kalau dia punya malam. Oh, hammer. Pakai ni. Boleh tu. Sama lah macam kat rumah. Oh, RM63. Yang tu RM99. Kelabah ni. Cekik orang, Syil. Kalau beli ni kan. Ni kalau yang motherboard ni, dia tak include ni. Kadang-kadang dia. So let's make you four into an effective support unit for hacks. Tak ada. Dia kalau your wifi dia betul. Betul lah dia pro. Oh, pro HD wifi. Betul lah dia sekali dengan wifi. Ini ni. Ui, ini tak sekali dengan wifi. Ui, ini. Tak ada bunuh tank lagi. Kau kan ni? Bawah. Pek angkat 400. Memang tak kenalah dengan tak kena dengan CPU pula. Dia kena dengan CPU pula. Contoh kalau 4.0 kan, rebuild tak ada. Oh, ada. Wah, tapi harga dia melampau. Hai. Sebab yang 4.0-8.0 saja nampak lah berapa. Ni yang 4.0-8.0 super. Harga dia dalam 5,000. Yang lain lagi 4.0-7.0. Super. Mahal lagi ni. Tak nak aku main 4K. Memang FPS drop lah. Tapi gambar lama. Aku nak maintain ADP. Main Apex Legend. Lepas tu mesti confirm 200 FPS. 200 FPS. Dia kalau main lagi tinggi graphic ni kan. Mana nampak belah kanan atas Kupai punya. Yang Kupai punya share screen tu. Ya, 1080p. Dia tengok atas scene yang dia tengah buka lah. Yang ni cukup lah. Tak akan dapat 100. Main dalam lingkungan dalam 105, 108. Bapak tinggi lah. Lagi tinggi FPS. Contoh kalau Anna main apa Day by Daylight. Lagi sedap. Smooth. Dia frame per second. So kalau macam kalau main Counter Strike, LAN dapat 100 FPS. Anna boleh nampak LAN dulu sebelum LAN nampak Anna. The frame per second. Travis oh. Tu Maksudnya nampak cepat lah. Lagi cepat lah. Masalah. Dia benda tu dalam split set. Dia tak ketara sangat. Tak kisah. FPS tu tak. Link dia dalam DVD yang paling koyak. Betul, sebab aku tak main DVD. Tak tahu. Tak pakai saja. DVD tu tengok pink ke? DVD tu lah. Dia dari mana link datang. Mana kalau macam pink killer tu dalam 200. Dia pink nak mampus. Dia teleport je. Mampun kau. That's why itu mana dia tak pandang kau frame tu kan. Tapi kalau contoh kalau Anna dapat Atel lah. Average dalam macam saya tupai ni nampak share screen ni nampak average dalam 70-80. Kita kalau game normal macam gini seronok lah. Tapi kalau Anna dapat bawah 50-40, memang frame dia sangkut-sangkut kalau dapat. Tak ni game ni memang yang dekat ni 30 FPS ni. Ni ni 60 memang 30. Tadi nampak kat live FPS. Oh ya aku punya. Ya aku punya lah. Kau tengah live ke?
Aku pun live kat TikTok. Apa? Lepin. Alright, I'm calling this combat drill done. Take it and use it, TFX. We're in this next stop together, cause I've got the bad switch. Ini macam 30-40. Aku tak nampak pun screen tu. Ni yang keluar apa punya. Masa Discord tadi. Sini dah nampak TikTok. Tapi kalau macam Anna nak beli kan, better macam ni lah. Lain recommend. Kalau macam contoh betul-betul nak beli, yang ni je. Ni lain recommend. Lepas tu beli monitor, tambah lagi 8GB RAM. Itu je. Sekarang ni kalau Anna beli kat dia ni, 8GB RAM eh. Nampak? 8GB RAM. Masih tambah lagi RAM lah. Boleh just Anna cari monitor je lah. Check monitor je lah, monitor contoh kan sekali sedap main. Oh, tuan ada orang mandi 300 300 ni, satu host hilang ni. To the people overtaken by the invaders, this is Wonder Woman. I know you're still there. I know you're still fighting. Oh, ni aku nak ni, aku dah. Bruce, tell me where you are. Ini besar lah screen. Kalau nak 27 ke, mahal lah. Steady lah tu, 400 ke 300 lebih. Kau punya monitor berapa? Pai. Apa? Main aku 144. Kau pinci 24 ke 27? 124, 127. Kalau yang kalau nak main sedap kan. UOC yang ni lah. Mahal lah sikit, tapi kan punya. Kita ambil satu. Cut. Beli yang ni. Satu cut. Ni 165 kan. Jangan tu beli lagi monitor. Monitor tu tu beli lah. Tapi RAM ni. RAM ni kena tengok. Jenama apa sebab kita tak tahu jenama apa dia. Jenama T-Force Delta, T-Force Delta. T-Force. Apa ni? We're seeing heavy weapon troopers being deployed. Let him get a bead on you and they'll chew you up. Don't let him. T-Force Delta. Tapi tak tahu. Keep it twitching with the energy released by killing tangos. Kill enough, the jammer's behind it when the skull ship tries to fry you. I need you unfried and running that jammer until I'm done. Tak adalah sampai 3.7. 7.2. Ni harga yang Anna bagi tu. Oh, shit, aku belum. Ni FPV lah. Memang Anna sampai. Time to get back to the jammer. Jen, masuk kat sini. Shit. What the heck is that? Oh. Hate to be standing in the middle of that. Aku dah bagi free assembly, free installer. Ah, nampak dia dah bagi setup, dia dah Windows. Tapi dia bagi Windows 10 ah. Look fire lah. Fire. Ya lah. Fire fire. Trail push. Tak benda ni pun dia pergi hantar kedai mana-mana kan. So pasang kalau macam Anna tak pandai, hantar yang mana-mana kedai. Kalau Anna duduk sebelah rumah kita orang boleh je. Tapi bayar lah RM50. Tak ada lah Windows trial ni dia tak ada macam Anna punya laptop. Dia tak ada apa punya. Dia tak activate. Dia bagi Windows tapi tak activate. Oh.
11 kalau beli ni. Ni dia 10 orang so. Ini rasa kedai ikut yang beli ni, kedai-kedai yang iyalah. Tiga tu. Okey. Piak. Piak. Ya. PC, wifi adapter. Dengan monitor-monitor yang ni. Kalau dia bagi macam yang dia bagi ni yang satu saja kan. Oh, siapa sniper ni? Oh, monitor padu yang ni lah. Ingat nak beli ke? Tunggulah, ingat nak beli motor tu. Oh, beli motor. Okay, Alik! Ish! Okay, harga mencantik. Harga dia tak ada mahal. Kalau biasa orang angkat R50 kalau nak murah, dia sama harga dengan Y-suku. Kalau Y-suku tadi dia cakap aku yang MVP. Aku berapa? Y-suku still dalam RM10,000. Adakah motor 15K? 15K ada? Motor apa tu? Apa ni? Mod? 15K? Motor baru lah. Ha, tak. Y-Sku sekarang ni dah murah. RM9,800 lah. Sebelum ni. Oh, tak. Patut aku beli R15 ke ataupun Y25 rupai? Yeah. Kalau nak laju R25 lah sebab 250cc kot. Ni bagi kau lah. Kalau R25 ni. Everyone keep quiet. Dia, I ain't chasing a bunch of sama dengan bullshit. Kalau aku nak beli yang R15, baik aku beli Y-Suku. Sama CC dia. Tapi aku nak ni kan, sebelum kahwin nak beli tu. Ya, harga dia, dalam RM19,000. Bayar bulan, kalau down payment RM4,000. Bayar bulan-bulan RM200. Okey, dua tu. Tak tahu dah. Ada 12 ni. Darab dengan 4 tahun. Ini ke bawah. Harap tank. Dua tu apa tu? Kompet bagi 12. Haa, 12. Setahun kan ada 12 kan? Dengan 8 tahun. Dengan 8 lah. Selapun. Sudah bayar bulan-bulan 200. Ui. Hey, down payment 4,000 bos. Oh, Lan nak kahwin dah ke? Nak tunang dua. Tunang. Tapi sebelum tu untuk motor ni. Motor ni pakai pergi kerja kan. 100 lah ni. 100. Takkan pulas macam mana pun. Nak dapat 100 pun jenuh. Main kat lane tepi kiri sekali. Mana ya nak nak. Apa ni macam ni ya. Let's go guys. Ni ya motor gitu. Tekan minyak kan, nak sampai 90. Oh, betah enjin. Memang gila. Tapi kalau Enda nak beli kan, macam dan beli motor. Orang nak beli PC sampai beli motor. Lain jauh tu. Aku, tapi macam aku kata lah. Kalau kau ada benda, kalau kau dah ada motor, ada kereta, boleh lah kau nak beli. Tapi kalau kau tak ada apa-apa, kau nak beli sikit, kau pulang lah. Eh, apa demi? Tak dengar lah. Dia apa benda dia. Betul. Sorry lah. Dan nanti hantar ni lah ni Alice ni. Oh, yang tu? Yang dah. Aku AFK voice chat. Apa kucing aku kan? Okay. Voice call kucing kau lah, abang. Kata, kau ajar orang kucing kan? Kau dah lama pendam dengan aku kan? Kau kan saja kacau aku kan? Chat dengan dia dulu. Kan boleh chat. Oh, kalau dalam phone, kalau dalam PC tak boleh nak chat. Boleh ah, boleh chat. Chat dengan dia. Ha, tanya dia kalau dia sebabkan kau nak beli
barang item tu kau minta nego dengan dia, jangan kau bindu dah. Semua kan senang. Try lah kalau tak perlu. Tapi kalau dalam dekat komputer Aina ada macam website CIMB Bank ke, selalu buka nak bayar-bayar, kalau kena hack duit hilang tu. Sorry tu sih lah. Tengok khabar apa. Kau pergi website bukan-bukan, memanglah kena viral. You get to fight aliens at the Hyperdome once. Tu ni yang dipilih BAM. Betul tak tu ni? Back. Ui, hangit tu. Kena minum, lepas ni minum ni lah air ni. Lapan. Uno. No. Dia bagi keluar angin sikit dah perut kan. Push. Son of a bitch. Lock me up. My daughter. Get me out. Aduh. Apa yang ada dalam? You wanna talk about it? Push. Boom. Wih, ni apa ni? Apa eh? Wih. Hey. Wonder Woman. Oh, Wonder Woman. Wonder Woman ni dia tak kena kan? Settle. Oh, betul kan? Settle. Bunuh. You shouldn't be here. Yeah, we know, lady. Then why are you still in the city? Every minute I waste on you is stolen from the people who truly need my help. Alah, balik bagilah kita lawan bos. Where else are you gonna go, princess? All the fun is right here. If I thought you gave a damn. But we all know better. Yang dipiling tu so tak payah guna wifi rumah lah ke macam mana? Dia kalau macam kat rumah tu ada wifi, benda-benda ni lah nak connect dengan PC. Tapi kalau macam yang apa ni Aina pakai sekarang ni, pakai wifi ke rumah tu Aina cocok cocok wire ke ataupun wifi? Oh, wifi je. Kat laptop. Wifi je kan? Wifi je ah. Tak cocok wire kan? Tak cocok wire. Kalau tak pakai ni. Tapi kalau macam apa nama? Kalau nak lagi laju tu apa? Guna wire daripada wifi tu. Kan dia ada boleh sambung wire LAN adapter tu kan. Tapi panjang lah kalau bilik Aina tu jauh. Macam bilik LAN jauh bapak dia daripada kat ruang tamu. Pakai wifi. Macam pakai ni je. Nak pakai wifi. Weh, apa ni? Aku pakai TP Link ni lah. Di lantern. Pakai TP Link ke? Okey dah. The bullets would just bounce back and kill you. Don't second thought. Shoot away, boomerang. Okay. Aduh. Wifi. Apa ni? Gila, kita boleh beli. Look at the little guns. Zonian princess. All I find is America's least wanted. Underwoman's personal friend. You'll get the hell. Kat tepi eh, left side. Apa? Don't you dare give in to this asshole, Stark. Morton? This ain't the fight, mate. Enhanced interrogation it is. Ni kalau yang lain punya, kalau nak upgrade heard something else. She legged it to Hobbs Bay. Just missed her. Expected about as much. Kind of figured Deadshot would be the one to give it up though. Well, I'm still on mission. But I feel bad leaving you without something. Oh, and Deadshot! I know you worried about your kid. Zoe, right? Nak cek warna pink tapi RAM warna pink tak ada. Wah. Tank tu. Tak tahu. Baik. Hei, ingat. Every one of my teeth is a sword. Woi. Apa sakit? Aduh.
Aduh, sakit. Cuma ada port yang ni dah ada. Ini ada. Ini ada. Ini power supply ada. Tak ada macam ni. Naik balari. Mana kau? Oh, GPU. Scrap. Tahun depan nak upgrade. Ni tahun depan. Tapi beli motor dua. Oh, 200 lama 8 tahun. Ya. 7 tahun. Apa? 7 tahun. 7 tahun. Jangan apa-apa accident dah. Tu yang aku minta. Kalau kau beli, macam kawan aku beli kan tu. Tak sampai seminggu dia accident dah. Aduh sayang. Tapi dia beli apa? Wasuku. Okay. Let's go. Weh, ada tank lagi bang. Itu lain juga nak pergi umrah eh. Pergi umrah bila? Bila 12, 15. Macam mak Ana kan dia pergi umrah juga dia 91. Tapi Ana tak ikut lah. Oh sayang lah, kena ikut. Ha. Sebab dah dua kali pergi dah kan. Ush, macam dah pelan mak. Oh, Aina dah pergi dua kali lah. Ha, pergi dua kali dah. Damn. Tak, mak Aina pergi dua kali ke? Ataupun Aina pergi dua kali mak, lah? Mak, Aina dah pergi dua kali dengan mak dengan family dah kan. Berapa kali dah pergi? Mak dah banyak kali dah, tiga kali. Kalau pergi bulan satu, tiga kali ke empat kali masuk. Bagi lah, mana masuk juga enak kalau gitu kan. Jangan rekomen yang murah lah. Rekomen yang mahal tu. RM5,000 tu. Amboi yang tu duit mak-mak yang belanja. Mak kata mak suruh mak tolong. Mak belanja mak. Mak RM5,000. Mak belanja. RM14.90 mak. Oi. RM40.70 lah. RM40.70 mak. Boom. Tu beli. Sekejap silap. Nanti pergi yang ni. Kau beli yang ni. Pakai netting terus. Hanya RM5,000. RM5,000 lah. Tak apa yang nak ambil. Tutup mata. Tutup mata. Tutup mata. Ni RM40.70. Apa ni? Riddler? Ini powerful bill. Ini Anna boleh. Anna bukan sekadar stream. Boleh main game hardcore ni tak? Nampak? 8 core ni. 8 core. 16 track. So, Ana boleh ikut hidung sambil stream, sambil makan, sambil... Kita pulang lah. Janji Ana bebas. Tapi, pak kosong nak kot. Apa? Kosong? Tuyuk kosong ni ya? Apa ni ya? Ha. My people are laying low in this area after a vehicle field test went snafu. So using the untested technology, make them banyak mesin. Yes. Tapi dia nak buang 40 series kan? Lepas dia keluar 50 series. Ya. Dia nak buang dia? Jadi? Yep. Dia nak buat macam 2 series tu kan? 2 series hilang itu je kan? 30 series. Apa, kilang dah tak buat lah. Series baru keluar, series yang last generation dah
Boy, habis habis satu je. Tu ke aku nak beli cepat lah 4-0 ni. Memang tak ada. Aku beli GPU je lah. Ready for pick up. Task Force X. Clear anything and everything with 10 kills. Itu je lah yang nak cerita kita ini. Okay. Kau faham tak kan? Kau tak faham. Tak apa-apa lah. Oi. Ada orang. Ada orang. Tak ada apa-apa. Ada orang. Firing off a scan, squad. Do what you're mediocre at. Saving people. Tapi enak. I7 ni tu kan? Oh, tak ingat lah. Tengok kat task manager je. Kenapa I7 ni tu? Push. Apa kill teleri? Mana? I7 tu dah isi server. Pagi dah teleri tu kan. Just upgrade. Kau kata dengan lane tu, just upgrade apa punya RAM je. Tak upgrade RAM tu belum? You don't. Aina tengok ni jenis spek PC dan laptop Aina tu. Ui. Jenis apa semua kan? Pergi semua bang, aku setelkan tag ni. Support 3500 kita RAM je. Speed RAM tu. So apa yang Aina punya 2900 ni tu kan? Bagi speed dia laju sikit. Ini 2 tu, 2 stick RAM tu. Yang baru buat 16-16 ke ataupun 8-8 ke. Starter lah main. Kalau main game dia rasa starter kan. Tiba tahu starter je ni. Tak. Macam main CS hari tu. Tiba-tiba lag tak gitu kan. Oh god, yang macam tu kan. Haa, itu starter lah. Apa starter? Haa, starter. Dia macam satu kita lah. Tak, kalau internet lag lain. Internet lag lain. Dia kalau kau macam game macam yang kau tengok Leon main sekarang ni kan, atau Tupai main, dia akan sangkut. Kita dapat pintu Leon. Itu starter lah. Oh, dapat pintu. Wih, ngan nak tekan man. Tadi aku buat setai tak? Ini RAM dia. Buat sementara waktu ni aku beli RAM. So, aku buat tak kerja kan. Wuih. Dalam yang kedai lain tak buat dia. Mak, wherever you are. Dah lama aku nak begini. Aku curi RAM dengan laptop. Curi? Curi? Tu lah jahat. Tu lah jangan dengar lah jahat. Dah jahat. Dia berapa bulan tak bayar gaji aku? Cui, takkan aku nak diam kan? Takpelah. Takkan aku nak beritahu. Simpan je. Simpan je lah. Ayah. Ni RAM. Oh, lepak. Bawa berapa ringgit? Kau tengok Aina, yang link bawah hantar. Itu RAM. Oh. Flashpoint. Interface upgrade. Ada mod tu, Aina tekan window and search system information. Your self-belief is admirable. Level up. Ada system information. System information. Ada. Betul lah kan, ada biasa kat situ ada nama laptop dia. Ada tak nama open laptop? Open ke? Open lah. System information. Okay, debrief and make your way to medical. Bila dah open nanti dia. Dekat mana? Dia cari nama si kat situ. Dia ada kat OS version apa. OS version? Not you, Task Force X. OS Window 10 Pro. The gizmo. His workshop. Saya cari kat situ lagi. Cari ya. Dia nama kat item tu. Name PC. PC name ke apa? Laptop name ke apa? Dah tak ingat dah. System name, desktop. Model name. Kalau gitu, Aina share screen dia tengok. Sekejap. Tu tekan. Terrible moron. Eh, kenapa? Klik gua. Kenapa ada dwarf? Hehehe, something that offends my eyes. And a homeless person. Homeless person. Dwarf boleh. The name's Gizmo.
Since they couldn't get heavy ordnance in the city, August recruited yours truly to weaponize some of the local crowds. Dekat kawasan sini, sistem innovation, sistem model apa? G, ui. G apa? Oh, G apa tu? GF63. GF63, okay. GF63, Din. Yes. Oh, tu. Mana dah jumpa dah. Kopi tu. Ataupun tulis. Tulis. Pergi kat Google, tulis. Jumpa nanti. Oh, game. Take the elevator. Telah ada kereta. I gotta admit, she might have shoved a bomb in my brainstem. But I like a broad with sass. And Walla, she got sass from Miles. You mean GP or bullet? Scram! Huh? 1660 kan? Tak, ni. GF63 10SC. Entah. Aku sebab dia share screen dia tu je. How would you like 1660 kan? Benar? Haa. Saya ingat aku X7 ni tu. Kalau 1650 Ada. Okey. Lama kami saya. Yang nombor 2. Yang nombor 2 tu. Ya, Elia. Alright. Dia ataupun tulis spek ke? Tulis spek full Bet. Bet, tulis sekali dengan spek, dia tulis spek. Spek. Jarak spek. Ha, tu. Dah, yang kedua. Bawah. Tu nampak yang bawah. Ni kan? 63 kan? Tu kau punya spek. 3? Ni? Tak, kau punya belakang. 10SC. Cuba kau tekan anak panah kanan tu. Scroll ke bawah. Ni. Yes. Oh, ni. Aku ingat ni. Okay, scroll bawah. Dia memori dia. Dia ada support sampai 2666 RAM sampai 4GB. Satu slot SSD. Oh, dia PC tak support ni ya? 30 lama punya ni 2000 apa masa 2 3 tahun lepas ni model bukan baru ni. Yeah. So. Cuba buka task manager. Tapi tengoklah. Jumpa-jumpa version aku rasa 266 task ni. Task manager. Itu. Okay. Senang nak buka. Tekan performance. Rasa ni tu. Tekan memory. Mana ada tu. 26 lah. Boleh. Tapi kalau MSI senang nak buka RAM. Memang senang gila. Memang MSI paling senang. Saya buat buka eh. Tapi aku rasa boleh buat clock ni lain. Jarang. MSI selalu dia lagi mahal. Scam. Sponsor aku bawa dari MSI. Nak cakap tak tanah aku kena puji untuk dia orang lah. Ayolah. Ya, buka. Ya, ni siapa ni? Anna buka ni. Aku hantar link kat kau. It's your brain. Choice is yours. Yeah. Okay. Dia dah ni. Net atas. Ha. Tiga. Atas. Atas link tekan link. Link atas dia. Nak tahu. Okay dah, visit. Tekan play. Nak bimbo buat apa ni? Ni kan, sama macam keyboard Aina punya kan? Boleh tekan keyboard. Dia macam dia buka. Talent. Butuh. Kalau MSI senang lagi nak buka. Ke depan sikit. Skip ke depan. Depan sikit. That's why your support squad will be working double time to get you four-kitted out. We're even skipping the safety regs. Depan lagi. Benda ni dah cabut skru, tak kena tengok. Surely betul-betul tak pandai. Depan lagi. Okay dah. Ni kena congkir sikit. Guna kuku apa lah. Ataupun jangan terlebih kuat. Kalau terlebih kuat takut casing patah. Kalau tak pandai tak ya. Tak pandai hantar kedai. Tapi benda ni budak baru, budak intern aku selalu suruh buat kan. Pergi mana ni? Entah. Kerepan lagi. Buka pintu nak keluar kan. Lepas sikit je.
Thank you for purchase. Simpan sikit lagi. Apa lagi? Battle pass. Apa lagi? Lama je dia nak buka. Dua. Benda-benda senang ini pun lembab dia nak buka.